Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com.my. Tender Mariam, Timbalan Menteri Pertahanan lapor Rafizi kepada polis. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Iqmal Hisham Abdul Aziz membuat laporan polis terhadap Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berhubung dakwaan fitnah berkaitan tender pembelian aset Mariam yang disiarkan dalam Facebooknya. Laporan itu dibuat setiausaha sulit kanan beliau Muhammad Iskandar Idris di Ibu Pejabat Polis Daerah Dangwangi. Iqmal Hisham berkata laporan itu dibuat susulan tindakan Rafizi yang memuat naik satu artikel dalam Facebooknya semalam bertajuk batal niat surat anugerah kontrak Mariam SPH kepada syarikat ada kaitan anak menteri yang mengaitkan nama ahli parlimen Tanah Merah itu dengan sebuah syarikat. Beliau yang juga ahli parlimen Tanah Merah daripada Perikatan Nasional berkata artikel itu adalah satu fitnah dan pembohongan yang bertujuan politik bagi mencemarkan nama baiknya. Sebagai Timbalan Menteri Pertahanan, saya sama sekali tidak mempunyai kuasa dalam menentukan atau mempengaruhi pemilihan syarikat di dalam mana-mana perolehan kementerian. Ini memandangkan Kementerian Pertahanan telah menetapkan setiap perolehan aset dan kelengkapannya yang baru mempunyai proses kerja yang perlu dipatuhi dan perlu diperakukan oleh pengguna sendiri, yaitu Tentera Darat Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia, atau Tentera Udara Diraja Malaysia sebelum sebarang perolehan dilaksanakan. Ini seterusnya dikemukakan kepada agensi pusat seperti Unit Perancangan Ekonomi, Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Keuangan untuk kelulusan perolehan, katanya dalam kenyataan hari ini. Iqmal Hisham berkata apa yang dikatakan Rafizi dalam artikel itu juga adalah tomahan yang bertujuan merosakkan nama baik beliau dan menyemarakkan kebencian orang awam terhadapnya. Katanya beliau menyerahkan kepada pihak polis dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia untuk menyiasat serta mendakwa Rafizi melalui peruntukan undang-undang sedia ada. Pada masa sama, sekali lagi saya tegaskan, apa yang dinyatakan oleh beliau adalah satu fitnah dan tomahan yang bermotif politik, apatah lagi dalam keadaan negara dijangka mengadakan pilihan raya umum ke-15 tidak lama lagi. Saya juga bersedia bekerjasama dalam sebarang siasatan yang dijalankan oleh mana-mana agensi, khususnya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, katanya. Sekian berita, bye-bye.